Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir. Rabbi tamim bil khair. Alhamdulillah, bersyukur kita kehadrat Allah kerana dengan limpah kurnia kasih sayang, ya, kita dapat bersama hari ini pada hari Sabtu, 5 hari bulan Disember, 5 Disember, siri yang ke 24, ya, siri yang ke 24. Kita membaca buku, ya, La Tahzan karangan Dr. Aid Al-Qarni, ya. Kita membaca buku La Tahzan, ya. Waalaikumsalam warahmatullahi. Kak Leha, ya, apa khabar Kak Leha? Sihat ya Kak Leha? Okey, so hari ini kita akan cuba membaca bahagian 2, ya. Tajuk adalah Tersenyumlah, ya. Tajuk Tersenyumlah, dan kita sambung yang semalam kita berhenti tu, ya. Okey. So, apa khabar sahabat-sahabat semua? Ya. Siapa yang belum senyum lagi pagi ni? Ada yang belum senyum lagi pagi ni? Kalau belum senyum, senyum dulu. Okey. Siapa yang belum senyum, senyum dulu. Waalaikumsalam warahmatullahi. Ya, handphone alhamdulillah sihat, ya. Sebab semalam tercampak atas katil je. Okey. Okey. So, okey, kita tunggu 2-3 orang lagi, ya. Sahabat-sahabat kita. Baik, alhamdulillah, ya. Okey, semua dah senyum ke? Siapa yang dah masuk dah senyum belum? Dah senyum, kita boleh mulakan, ya. Sebab Dr. Aid nak kita tersenyum ni, ya. Tersenyumlah dia kata, ya. Okey. So, okey. Sekejap, ya. Tengok berapa orang yang masuk. Sekejap kita mulakan, ya. Okey. Okey, ada 1, 2, 3, 4. Empat muka setengah, ya. Tapi ada puisi ke apa, ya? Sekejap, ya. Ada puisi. Ya, kita nak berpuisi pula pagi ni. Tapi saya bacakan je lah, ya. Saya tak pandai nak puisi. So, kita baca je, ya. Lepas tu kalau kita boleh habis awal, ya. Habis awal baca, mana jam saya tadi? Dekat sini. Okey, kita boleh baca tajuk yang berikutnya, iaitu tajuk Kesengsaraan itu penuh hikmah, ya. Okey. Jadi saya rasa kita boleh mula kot, ya. Siapa-siapa sahabat yang tak dapat masuk, ya, dia masuklah lepas ni, ya, sebab recorded, tak ada masalah, ya. Mi niaga tak hari ni, Mi? Saya nak cuba dapatkan kebenaran rentas negeri. Tengoklah dapat ke tak, sebab rasa macam rindu sangat nak balik jumpa mak. Kubur pun dah lama saya tak balik ziarah, ya. Tengok dapat ke tak. Kejap lagi saya call balai polis tanya, ya. Kalau Pak Polisi kata okey, boleh balik. Kalau tak apalah, kita bersabarlah, ya. Minggu depan lah, ya. Kesian mak, ya. Dah lama sangat, ya, anak-anak tak boleh balik tengok mak. Okey. So, insya-Allah, ya, kita mulakan pagi kita, ya. Biasa saya selalu pesan kita mulakan pagi kita dengan kalimah Bismillahirrahmanirrahim, ya. Kita mulakan dengan doa-doa yang baik. Kita mulakan pagi kita dengan senyuman. Senyum untuk diri kita dulu, ya, baru kita senyum untuk orang lain. Lepas tu kita mulakan hari kita dengan apa? Dengan bersyukur, ya. Sebab orang yang bersyukur, ya, hatinya tenang, hatinya lapang, ya, hatinya bahagia, ya. Bersyukurlah dalam apa jua. Sebab apa kita kena bersyukur? Sebab
Allah masih menyimpan nafas kita untuk kita boleh tambah lagi kebaikan-kebaikan, kebajikan-kebajikan kita untuk menjadi bekalan kita di akhirat sana. Waalaikumsalam warahmatullahi Irin. Comel apa Irin, dah tua dah Irin. Okey. Jadi kita bersyukur sebab orang yang bersyukur ni orang yang sentiasa rasa lapang hatinya. Orang yang bersyukur Allah akan tambah nikmatnya ya. Allah kata la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid ya. Sesungguhnya sekiranya kamu bersyukur aku akan tambah nikmat ya. Sekiranya kamu kufur ya, kalau kamu bantah cakap aku ya, kalau kamu selalu tak bersyukur, tak berpuas hati ya, ada saja yang tak ni ya, tak cukup ya. Jadi tunggulah ya, azab aku akan datang lagi pedih ya. Okey, macam itulah ya. Jadi kita bersyukur ya, kita sentiasa bersangka baik ya. Apa yang ada dalam hati kita tu akan keluar di wajah kita. So maniskan muka bila berjumpa dengan orang ya. Kalau dalam hati tu ada rasa sesuatu yang perasaan yang kita rasa tak lepas ya, kita rasa nak marah, kita rasa nak nak apa, kita rasa nak kita rasa sedih, kita rasa kecewa, kita rasa apa tu, maksudnya Dr. Aid kata hati kita tengah demam ya, hati kita tengah demam. Siapa demam, hati demam hari ni? Ada tak yang demam, hati demam begini ya? Kalau badan demam boleh jumpa doktor ya. Kalau hati demam macam mana ya? Kalau hati demam kita kena bagi ubat jugalah ya. Ubatnya adalah zikrullah, istighfar, apa lagi? Selawat ya. Banyakkan baca hasbunallahu wa ni'mal wakil ya. Banyakkan baca la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal zalimin. Banyakkan baca doa-doa yang Nabi ajar kita ya untuk mengatasi kesedihan. Kesedihan ni adalah satu tiupan ya, tiupan perasaan yang Allah bagi untuk Allah nak jentik kita supaya kita balik kepada Allah ya. Okey. So kita sambung apa yang kita sambung apa yang Dr. Aid nukilkan dalam tajuk 32 ni ya. Untuk pengetahuan sahabat-sahabat, esok adalah hari terakhir ya. InsyaAllah saya akan membacakan buku ni ya. Esok adalah hari terakhir ya. Tengoklah macam mana untuk yang program di bawah jabatan lah ya. Esok adalah hari terakhir. Kalau tengoklah macam mana, kalau ada permintaan mungkin saya akan baca seminggu sekali ke macam tu ya, pada hari cuti saya lah ya. Kita tengok macam mana dulu. Kalau ada yang minta ya, kalau ada yang bersungguh-sungguh ya untuk mendalami ataupun menghayati ya apa yang Dr. Aid nak sampaikan pada kita, insya-Allah saya akan bacakan ya. Okey, so kita sambung di muka surat. Siapa yang ada buku ya boleh tengok. Waalaikumsalam warahmatullahi Aziz Balkis ya. Selamat pagi ya Balkis. Balkis sihat ya Balkis ya. Balkis sekarang dah jadi peminat tegar ya, la tahzan ya. Okey, jadi mudah-mudahan semuanya dalam rahmat Allah ya. Jaga diri, insya-Allah Allah akan menjaga kita semua ya. Covid ni tak nampak macam surut ya. Semalam 1000 lebih juga ya. 2 hari lepas ke 3 hari lepas saya nampak 800 lebih. Dah rasa macam syukur sangat kan. Dah rasa lega sangat bila nampak angka tu tidak menjadi 4 dah kan, dah tak jadi 4 angka, jadi turun jadi 3 angka kan. Tapi bila naik balik kan 1000 lebih tu rasa macam ya Allah ya, banyaknya dosa kita yang belum kita mohon ya, kita bertaubat kepada Allah ya, banyak ya. Jadi kita kena banyakkanlah ya, sama-sama kita ramai-ramai ya, seluruh dunia kita beristighfar, minta Allah ya. Kalau boleh minta doktor teruskan perkongsian pukulan tahzan ya, insya-Allah Balkis ya. Yang itu pun saya sedang fikirkan ya. Tapi saya tak naklah ambil masa waktu pejabat lagi. Jadi mungkin saya akan buat pada hari cuti lah ya. Kita tengok macam mana Balkis ya, insya-Allah. Doakan ya Balkis. Okey. So kita sama-sama doakanlah ya, moga Allah angkat ya, Allah bawa pergi jauh ya musibah ini daripada kita ya. Musibah ini
musibah kalau biasa kan kita tengok satu-satu bala yang Allah turunkan kepada manusia, contohnya tsunami ya. Tsunami Allah turunkan beberapa di selektif ya, beberapa negara yang terpilih, Jepun, Indonesia, Thailand ya. Malaysia pun ada kena sikit ya. Macam yang baru, yang bukan barulah, yang beberapa belas tahun yang lalu ya. Ratus ribu meninggal ya, terkorban pada waktu tu ya, tetapi pada one shot je, sikit waktu tu je, lepas tu selesai ya. Tetapi COVID ni ya, satu tentera yang Allah hantar, yang bernama coronavirus ni, satu tentera halus yang Allah hantar untuk menghapuskan ataupun mematikan berapa sangat banyak ya manusia dalam tempoh yang panjang ya, sedikit demi sedikit. Jadi seharusnya kita sebagai hamba Allah yang sentiasa berfikir tentang kejadian alam, tentang kejadian apa yang Allah bagi pada kita ni ya. Jadi kita kenalah sentiasa ingat bahawa ini adalah tanda peringatan daripada Allah ya. Allah nak kita buat apa sebenarnya ya. Jadi sama-samalah ya kita renungkan ya. COVID ni sungguhlah ya, bukan sahaja memberi kesan kepada seluruh kehidupan kita ya, ekonominya, sosialnya ya, ukhuwah dan silaturahimnya ya, semua banyak benda-benda yang tertangguh, terhenti, dan kita tak boleh nak laksanakan seperti biasanya. Jadi sama-samalah ya kita memohon kepada Allah ya, supaya Allah bawa pergi musibah ini daripada kita ya, insya-Allah. Mudah-mudahan Allah angkat ya, dan kita dapat jalani kehidupan seperti biasa ya. Okey, Waalaikumsalam warahmatullahi, Puan Hajah Junaidah ya. Okey, Waalaikumsalam warahmatullahi. Abang Asri ya, dari Melaka cuaca elok ke Abang Asri? Ya. Ke Abang Sri tak balik lagi ke? Abang Sri masih jaga Abang Syukur dekat Langkawi? Mak Tam pun tak perasan ya. Okey. Jadi okey. Okey. Jadi kita nak sambung ya. Nanti kalau saya celoteh banyak kan? Celoteh banyak nanti tak sempat nak habis kan? Okey. Okey, kita teruskan ya. Okey, hidup ini Dr. Aid kata ya, yang tempat yang kita nak sambung ya, muka surat 64. Siapa ada buku macam saya ya, muka surat 64. Hidup ini adalah seni, dan seni dapat dipelajari dan ditekuni ya. Sebaiknya manusia berusaha keras dan penuh kesungguhan belajar tentang bagaimana menghasilkan bunga-bunga, wangian dan cinta sepanjang hidupnya. Ia lebih baik daripada ia terus memerah tenaga dan waktunya hanya untuk mengumpul harta di saku atau gudangnya. Bagaimanapun, apa erti kehidupan ini jika hanya bertujuan untuk mengumpulkan harta benda dan tidak dimanfaatkan sedikit pun untuk meningkatkan kualiti kasih sayang, cinta, keindahan dalam hidupnya. Oh, Abang Asri masih kat Langkawi ya. InsyaAllah, mudah-mudahan ya, Abang Syukur cepat sembuh ya. Adanya sokongan ya daripada sanak saudara ya, insya-Allah. Waalaikumsalam warahmatullahi Syakira ya. Okey. Okey, dia kata hidup ni adalah seni, dan seni ni dapat dipelajari dan ditekuni ya. Maksudnya kita unik ya, kehidupan kita ni unik. Kita boleh belajar ya, kita boleh belajar apa yang kita nak ya. Macam saya kata hari tu, dalam hidup ini kita ada dua ya, satu benda yang kita boleh pilih, satu yang kita tak boleh pilih. Ada dua perkara. Yang mana kita boleh pilih itu adalah hukum tasyri'i kita ya. Yang mana kita tak boleh pilih itu adalah hukum takwini kita. Hukum takwini kita ni yang mana Allah dah bagi kepada kita, yang bukan pilihan kita, seperti ibu bapa kita, seperti ahli keluarga kita ya, seperti di mana tempat kita dilahirkan, seperti bagaimana rupa paras kita, bagaimana bentuk badan kita, bagaimana ketinggian kita, bagaimana apa-apa saja yang bukan kita pilih. Maksudnya kita lahir-lahir
kita tak pilih ya, kita tak pilih untuk dapat ibu bapa yang macam yang kita ada sekarang ni. Maksudnya itu adalah hukum takwini yang mana Allah dah pilih untuk kita. Jadi apa sahaja yang Allah pilih untuk kita, kita kena redha, kita kena menyantuni keadaan itu untuk hidup dalam mematuhi syariat. Ya. Rajin ya, maksudnya kan, Waalaikumsalam warahmatullahi Cik Ya, ya. Maksudnya siapa yang selalu tegur tudung kan, tudung ni pun tudung pemberian orang juga ya, hadiah daripada orang juga ya. Saya pakai banyak yang orang hadiah aja ya. Okey, maknanya apa yang orang hadiah kat situ semua yang cantik-cantik ya kan. Okey, alhamdulillah ya. Okey, maknanya dalam hidup kita, kita boleh buat pilihan ya, yang mana yang kita tak boleh buat pilihan tu adalah hukum takwini. Yang itu kita kena hidup dengan keadaan itulah ya, dan kita kena redha, kita bersangka baik kepada Allah ya. Dan hukum yang mana kita ada pilihan itu adalah hukum tasyri'i kita, yang kita perlu ada pilihan. Maksudnya saya ada pilihan ya, saya ada pilihan untuk pakai tudung ya, macam itulah ya. Saya ada pilihan untuk pakai tudung. Saya nak pakai tudung warna apa ya, saya ada pilihan ya. Ataupun saya ada pilihan untuk nak pakai apa ya, nak pakai tutup aurat ke tak tutup aurat ke, macam itulah lebih kurang ya maksudnya. Tetapi pilihan kita itu perlu berlandaskan kepada syariat ya, macam tu. Okey, so dia kata hidup ni adalah seni ya. Seni ni perlu dipelajari dan ditekuni, dan sebaik-baik manusia berusaha keras dan kesungguhan untuk belajar ya, menghasilkan bunga-bunga ya, belajar menghasilkan bunga-bunga ya. Dr. Aid ni dia sangat hebat dalam berkias ya, saya bagi analogi ya. Saya suka baca ya, bahasa-bahasa dia very agak cloud dia, agak yang bahasa yang awang-awangan kan. Saya pun suka jenis yang jiwang-jiwang macam tu kan ya. Suka baca ya, sedap sebab rasanya sedap sangat, bahasanya very puitis kan. Dia kata kita kena belajar untuk menghasilkan bunga-bunga ya, wangi-wangian dan cinta sepanjang hidup ya. Dalam hati kita ni kita kena wujudkan rasa cinta, wujudkan rasa kasih sayang ya. Bila wujudnya rasa kasih sayang, wujudnya rasa cinta ya, perasaan dengki tu tak akan timbul ya, sebab kita tengok orang semua kita rasa sayang, kita tengok siapa pun kita rasa kasih ya. Jadi perasaan dengki, perasaan sombong, perasaan apa itu tak akan timbul. Dia tidak akan perasaan cinta dan kasih sayang ni dia tidak akan bersama dengan perasaan dengki, perasaan iri hati, perasaan benci, tak ada ya. Maknanya kalau hati kita dihiasi dengan perasaan cinta, perasaan kasih sayang ya, perasaan apa yang baik-baik kan, benda-benda yang tak baik itu dia akan pergi, dia akan keluar, dia tak boleh duduk dalam satu tempat yang baik ya, maksudnya gitu ya. Kalau hati kita dalam keadaan, kita sediakan hati kita dalam keadaan begitu, benda-benda tu pun tak akan datang ya. Okey. Dia kata bagaimanapun erti kehidupan ini hanya bertujuan, dia kata ada di kalangan kita manusia ni ya, hanya bertujuan untuk mengumpulkan harta benda yang tidak dimanfaatkan sedikit pun untuk meningkatkan kualiti kasih sayang, cinta, keindahan dalam hidupnya ya. Jadi dia kata yang paling penting sekali dalam hidup kita adalah kita menyuburkan kasih sayang ya, membajai kehidupan kita dengan kasih sayang ya. Hari ni pergi hospital buat MRI, minta doakan dipermudahkan urusan Kak Jun ya. Ya Allah ya, Kak Jun semoga dipermudahkan urusan Kak Jun ya. Moga yang baik-baik saja ya Kak Jun, Allah kirimkan untuk Kak Jun ya, dipermudahkan ya, ya tidak memudaratkan ya. Ustazah Yanti kata apa ni? Waalaikumsalam warahmatullahi. Makin ceria hidup bila setiap hari dengar motivasi dari doktor. Tak sempat dengar pagi, saya share dulu, nanti malam baru kita fokus. Terima kasih, alhamdulillah ya, insya-Allah mudah-mudahan memberi manfaat ya. Puan Leni, assalamualaikum, waalaikumsalam warahmatullahi ya. Selamat pagi Puan Leni ya. Amin Kak Jun ya. Semoga dipermudahkan ya Kak Jun. Semoga dipelihara Allah ya. Dibukakan pintu-pintu kebaikan ya. Kita sama-sama aminkan ya untuk Kak Jun ya. Dibukakan pintu-pintu kebaikan, ditutup dari segala pintu-pintu kejahatan ya. Semoga Kak Jun dipermudahkan urusan MRI ya. Dan tidak ada apa-apa yang memudaratkan ya Kak Jun, insya-Allah ya. Okey. Jadi
Dia kata hidup kita ni kita kena meningkatkan kualiti kasih sayang, cinta, keindahan dalam hidup. Macam mana kita nak meningkatkan kualiti kasih sayang, ya? Analoginya mudah sahaja, macam kita tanam pokok, ya, kita perlu baja dia, kita perlu tengok dia, kita perlu siram air, ya. Kalau pokok tu dia perlukan air, ya, sehari 2 kali, ya, kita kena siram dia sehari 2 kali, ya. Kalau pokok tu dia perlukan air sekali je sehari, kita siramlah air sekali sehari, ya. Kalau pokok tu perlukan cahaya matahari, ya. Terima kasih doktor dan juga sahabat tulis ni. Kak Jun, ya. Sama-sama Kak Jun, ya. Okey. Jadi kita tengok, ya, kita macam tu juga, ya, kasih sayang kita perlu bajai, kita perlu kita perlu bajai, kita perlu suburkan dia, ya. Kita tak boleh, ya, maknanya ada, ya, kes-kes yang saya jumpa dalam kes-kes perkahwinan, ya, dan kes-kes keluarga, ya. Kasih sayang itu tidak dibajai, ya. Mana mungkin kalau kasih sayang yang tidak dibajai, mana mungkin dia akan subur, ya. Jadi kasih sayang itu ibarat pokok, ya. Lama kelamaan dia akan layu kurus, kering, ya, layu, ya, kuning, layu, dan akhirnya mati. Begitu juga dalam perhubungan kasih sayang kita sesama ahli keluarga, suami isteri, anak-anak, ya, adik-beradik dan sebagainya. Kalau kita tak bajai dia, tak suburkan dia, jadi kasih sayang itu, cinta itu akan melayu, ya, akan kuning, layu, dan akhirnya mati, ya. Bila mati, tak ada dah lah rasa kasih sayang, rasa hambar, ya, rasa tidak, rasa tawar, hambar, dan tak ada apa-apa makna lagi, ya. Maknanya kosonglah, ya, dalam perhubungan itu, ya. Okey, ramai orang yang tidak mampu melihat keindahan hidup. Ini dia kata, ramai orang yang tidak mampu melihat keindahan hidup ini. Mereka hanya membuka matanya untuk dirham dan dinar, ya. Untuk melihat wang semata-mata lah, ya. Dia pakai dirham dan dinar lah, ya, orang Arab ni, ya. Dan berusaha agar mereka boleh berjalan di dalam kebun yang lebat, ya, bunga-bunga yang cantik mempesona, air jernih yang bergemericik, burung-burung yang berkicau riang, ya. Akan tetapi mereka tidak pernah berupaya bagaimana membuat hati mereka bahagia. Mereka hanya sibuk menghitung berapa dinar yang masuk dan berapa dinar yang keluar. Wang bagi mereka adalah satu-satunya alat untuk mencapai hidup bahagia. Mereka telah memutar balikkan keadaan dengan menjual kehidupan yang bahagia ini demi memperolehi wang, ya. Struktur mata kita telah diciptakan Allah sedemikian rupa dan unik agar kita dapat melihat keindahan ciptaannya. Namun ternyata kita sering kali membiasakan diri hanya untuk melihat wang dan rakus terhadap wang, ya. Dia kata kita ni, ya, mata kita diciptakan untuk melihat keindahan, ya, keindahan ciptaan Allah, ya. Tetapi kita ni sentiasa lalai, sentiasa hati kita, perhatian kita, pandangan kita, ya, penglihatan kita selalunya tersasar ke arah untuk melihat wang, ya, dan rakus terhadap wang, ya. Tiada yang membuatkan jiwa dan wajah menjadi muram selain keputusasaan. Yang ini tentang orang yang berputus asa pula, ya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, Syarinah, ya. Okey, maka jika anda menginginkan senyuman, tersenyumlah terlebih dahulu dan perangilah keputusasaan. Kan macam semalam, kan kita kata senyum dulu, ya. Kita senyum dulu, dan kita sebenarnya dia kata apa yang semalam ni, dia kata seolah kau memberikan kepadanya sesuatu. Senyum ni maksudnya kita seolah-olah kita memberikannya kepadanya sesuatu yang kau sendiri memerlukannya, dan kita sendiri sebenarnya memerlukan, ya. Bila kita senyum pada orang, ya, kita sendiri memerlukan senyuman itu, ya, senyuman daripada orang itulah, ya. Jadi dia kata jiwa yang muram, ya, dalam hati yang ada keputusasaan ni, ya, hopelessness, ya, ataupun rasa ketidakberdayaan, ataupun putus asa, ya, give up, ya, apa-apalah, ya, yang sewaktu dengannya, seangkatan dengannya, dia akan kalau kita
jika anda menginginkan senyuman, tersenyumlah terlebih dahulu, ya. Perangilah keputusasaan. Maksudnya dalam hati kita kalau ada rasa keputusasaan ataupun kalau ada rasa putus asa, rasa hopeless, ya, rasa tersekatlah untuk kita menikmati kebahagiaan tu, ya. Sesungguhnya kesempatan terbentang luas bagi anda dan semua manusia. Artinya anda sering mempunyai kesempatan untuk meraih kejayaan dalam hidup. Oleh kerana itu, biasakan fikiran anda agar selalu optimis dan yakin akan masa depan yang lebih baik, ya. Okey. Sekiranya anda berkeyakinan bahawa anda adalah orang yang hanya berkemampuan untuk mengurusi perkara-perkara yang kecil, bererti kehidupan anda tidak akan melebihi perkara-perkara kecil sahaja dalam hidup ini. Dia kata, kalau kita ni fikir benda-benda kecil je, ya, kita fikir benda-benda kecil je, maksudnya kita hanya boleh urus benda-benda kecil je. Kita tak boleh dah nampak kehidupan yang kita yang lebih besar daripada tu, ya. Tetapi sebaliknya, sekiranya anda berkeyakinan bahawa anda orang yang berkemampuan melakukan perkara-perkara yang besar, nescaya anda akan memiliki semangat dan tekad yang besar yang akan mampu menghancurkan semua aral dan rintangan. Dengan semangat itu, anda akan dapat menembus setiap tembok penghalang dan memasuki lapangan kehidupan yang sangat luas untuk satu tujuan yang mulia. Ini dapat kita saksikan dalam banyak kenyataan hidup. Okey. Jadi, kita kan, kalau kita nak buat sesuatu, kita melihat sesuatu, kita perlu melihat biar kita melihat dulu dalam skala yang besar agar kita dapat mengeluarkan ataupun menggunakan potensi-potensi diri yang ada untuk kita achieve, ya, buat satu pencapaian yang lebih besar. Jangan kita target kita tu target yang kecil. Bila kita target yang kecil, kita akan dapat yang kecil itu saja, ya. Sebab bagaimana kita berfikir, bagaimana kita memberi makna kepada sesuatu perkara, dia akan memberi corak ataupun kesan kepada bagaimana kita bertindak. Jika kita memikirkan sesuatu yang besar, kita akan bertindak juga dengan tindakan yang besar, yang bersemangat, motivasi yang tinggi, ya, huge, ya, yang besar, yang tersergam, yang macam semangat yang macam gegasi tu kan, macam itulah. Biarlah orang tengok kita, badan kita tak besar pun kan, tapi semangat kita besar, macam tu, ya. Okey. Okey, dia kata barang siapa yang menyertai lumba lari 100 meter misalnya, ya. Siapa bagi bunga kat saya? Syikin. Terima kasih Syikin bagi bunga. Okey, Syikin, terima kasih. Okey. Dia kata barang siapa yang menyertai lumba lari 100 meter misalnya dengan perasaan malas, pasti ia akan berhenti di tengah jalan, ya. Sebaliknya, orang yang menyertai lumba lari 400 meter dengan semangat yang tinggi, maka ia tidak akan berasa letih menjalani setiap meter yang dilalui. Terus saya teringat satu kisah, ya. Kisah seorang India, ya. Nama dia apa, ya? Latakara ke, ya, siapa, ya? Wanita India ini, kalau tak salah, dalam beberapa tahun yang baru ni, mungkin 3 atau 4 tahun yang baru ni, ya, cuba type, ya, kalau dalam Google, boleh YouTube pun ada, ya, cari wanita ni, dia semangat dia sangat tinggi, ya. Dia dihimpit oleh kesusahan hidup, ya. Dia pergi, lepas tu dia nampak suami dia perlu menjalani satu pembedahan kerawatan macam tu lah, ya. Jadi dia tak mampu untuk dia tak ada duit untuk dia menampung perbelanjaan untuk pembedahan kerawatan suami dia, ya. Kalau tak salah saya, Latakara ke apa nama dia, ya. Lebih kurang macam tu lah, ya. Umur dia 68 tahun, ya, kalau tak salah saya. Kalau ada sahabat-sahabat yang pernah dengar cerita ni, boleh komen, ya, nama dia yang sebenar. Saya ingat muka dia, saya ingat, ya. Sebab saya selalu mengikuti perkembangan dia, ya, dan kisah-kisah dia. Lepas tu dia balik dalam keadaan yang sungguh, dalam keadaan yang sedih,
umur dia 68 tahun ya, kalau tak salah saya ya. Suami dia perlu menjalani satu pembedahan yang penting ya untuk menyelamatkan hidup suami dia ya. Jadi dia balik tu, dia dia nampak satu poster pertandingan lumba lari ya. Jadi dia pun pergi terus mendaftar dengan pakai sari ya. 68 ni maksudnya makcik ya, nenek yang umur 68 ya. Jadi dia dengan pakaian sari tu dia pergi mendaftar. Semua orang ketawakan dia ya. Ya. Tetapi dia mendaftar sebab dia memang bersemangat untuk, dia ada satu, kan selalu kalau kita tengok orang berniaga kan, dia kata selalu ada big why ya. Big why tu kenapa dia menceburkan diri dalam bidang perniagaan tu, ada big why ya. Macam tu juga ya dengan Latakara ni. Saya rasa macam nama dia tak betul je saya sebut kan, tak apalah ya, kita gunakan dulu ya Latakara, yang itu yang terlintas di fikiran saya tak tahu betul ke tak ya, ke salah sebut ya. Jadi dia pergi, dia mendaftar, dan akhirnya pada hari yang dia berlumba tu, dia tak pakai slipper, tak pakai kasut ya, dia berkaki ayam ya, dengan sari dia. Latakara pula ya. Terima kasih Rin. Latakare ya. Latakare, lari maraton 3 km untuk selamatkan nyawa suami. Betul Rin, terima kasih ya. Lama dah ya. Dulu kalau ceramah saya selalulah sampaikan ya, untuk bagi motivasi kepada orang yang kurang bersemangat kan. Kalau kita tengok ya, umur 68 tahun ya. Jadi akhirnya dia masuk dan dia memenangi pertandingan maraton tu ya. Maraton tu dapat tempat pertama, dan dia dapat tempat pertama tu, dan dia dapat sejumlah wang ya untuk dia menyelamatkan nyawa suami dia ya. Bayangkan ya, kalau kita ya umur-umur macam kita ni ya, maksudnya kita perlukan dalam hidup kita perlukan satu booster ataupun satu daya pencetus penggerak ya, untuk kita mencapai sesuatu, untuk kita memperoleh sesuatu. Sebenarnya boleh ya, kita ada kemampuan. Cuma masalahnya kita salah kat sini ya, kita salah mengorientasikan pemikiran kita. Kita mengorientasikan pemikiran kita dengan pemikiran yang negatif, kita akan jadi negatif. Tapi kalau orientasi pemikiran kita tu positif, insya-Allah kita akan jadi positif ya. Itulah ya, maknanya Latakare ya. Latakare boleh ya Google kan, Latakare ni ya, orang yang wanita yang saya sangat teruja ya, memberi inspirasi bila saya baca kisah dia ya. Tidak ada mustahil ya, apabila kita Allah akan memberi ya dengan setimpal dengan usaha kita. Yang itu kita kena ingat ya. Jadi dia kata dia kata semangat dapat mendorong seseorang mencapai tujuan yang telah ditentukannya. Semangat dapat mendorong seseorang mencapai tujuan yang telah ditentukannya. Oleh yang demikian, tentukan tujuan anda dan tumbuhkan keyakinan diri dalam meraih sesuatu yang sukar sekalipun. Kan dalam kisah yang kita cerita tadi, Latakare ni nampak tu kalau kita suruh mak kita ya, ataupun mak nenek kita kan, yang mak kita ni umur 68 tahun kan, kita suruh dia lari ya, tak ada penyebab, tak ada big why kenapa nak lari ya. Jadi mungkin dia tak boleh lari, tetapi kalau dia ada big why kenapa dia nak lari 3 km tu untuk meraih ya, mendapat tempat pertama, insya-Allah ya, disebabkan oleh dalam hati dia, dalam hati Latakare ini penuh dengan rasa cinta ya, penuh dengan rasa kasih kepada suami untuk menyelamatkan nyawa suami ya. Itulah big why dia ya. Waalaikumsalam warahmatullahi, Dr. Fatimah ya. Okey, so big why dia, mengapa dia ambil keputusan itu untuk bersaing bersama-sama dengan anak-anak remaja ya, yang mana mereka masih kuat, masih bertenaga, dan Latakare ini ditertawakan pada ketika dia
dia mula berlari ya. Saya memang sangat tersentuh melihat video dia lari tu ya. Begitu gigih ya dalam keadaan dengan keadaan berkaki ayam ya. Jadi sangat menyentuh hati ya. Kita patut contohilah ya yang mana yang masih kita nampak lagi kan. Kalau kita tengok kisah-kisah di zaman sahabat ya, zaman Rasulullah, zaman sahabat, zaman tabi'in, zaman tabi'in ya, lagilah hebat kan. Tapi buat masa sekarang ni yang kita nampak yang telah divideokan itu boleh menjadi inspirasi kepada kita ya. Okey, jangan mudah patah semangat, terus berusaha. Jangan ada dalam hati kita, jangan ada perkataan give up ataupun putus asa ataupun berserah ya. Yang itu jangan ya. Berserah dengan redha itu lain ya. Berserah dengan redha itu lain ya. Berserah itu tidak disertai dengan iman, macam tu ya. Berserah tidak disertai dengan iman, tidak disertai dengan nama Allah di dalam itu. Berserah saja. Yang itu kita orang-orang yang tak mau berusaha lagi ya. Itu berserah. Redha lain ya, redha lain. Redha itu adalah satu tahap keimanan yang tinggi kepada Allah ya. Tak sama ya berserah dengan redha ya. So kita dalam kamus hidup kita tak boleh ada satu prinsip yang saya dah usaha tapi Allah tak bagi, tak apalah, dia tak boleh macam tu. Maksudnya berusaha tu, usaha kita kena tengok pula skala ya. Lepas ni bagi skala ya. Scaling teknik yang selalu saya ajarkan tu kan, bagi skala 1 paling minimum, 10 paling maksimum. Kita sendiri bagi skala untuk diri kita, berapa skala kita ya. Tanya diri kita, aku dah berusaha, cuba cek berapa skala yang aku boleh bagi pada diri aku tentang usaha ni ya. 1 ke, ataupun 5 ke, 3 ke, 8 ke, 10 ke ya. Kita kena bagi skala pada usaha kita tu ya. Jangan kita kata nak bagi usaha tu macam mana, kita kena fikir pelbagai corak, pelbagai angle, pelbagai sudut, pelbagai dimensi. Kita tak boleh bagi saya dah berusaha apa, satu je, tak nama usaha ya. Usaha ni maksudnya kita gembelingkan segala potensi yang ada dalam diri kita dari pelbagai sudut ya. Setiap aspek tu kita kena lihat dan kita kena tonjolkan ya, keluarkan ya kemampuan, kekuatan kita, potensi yang ada dalam diri kita untuk kita guna sehabis baik. Yang itu baru nama usaha. Kalaulah kita dah berusaha sampai pelbagai aspek itu, kalau masih belum berjaya, maknanya kita kena, itu pun kita belum boleh putus asa ya. Kita kena yakin bahawa Allah tidak akan mensia-siakan ya, usaha kita. Allah akan bagi. Saya teringat satu yang berlaku pada diri saya ya. Ketika saya mohon HLP untuk sambung buat PhD kan. Jadi saya pernah mohon kali pertama saya mohon tak sampai, permohonan saya itu tak sampai ke GPA ya. Okey. Erin dah tulis apa tu ya. When your goals get bigger than your excuse ya. Okey. So kali pertama saya mohon HLP, hadiah latihan persekutuan ya, untuk pegawai kerajaan ni kalau nak mohon untuk sambung belajar kan, guna hadiah latihan persekutuan. Kali pertama saya mohon tak lepas di peringkat jabatan saya ya. Adalah pelbagai alasan ya, yang kata saya baru bekerja ya. Jadi tertutup di situ ya. Tahun depan saya usaha lagi ya. Tahun depan saya hantar lagi permohonan saya, hantar proposal dan sebagainya. Alhamdulillah lepas di peringkat jabatan sampai ke peringkat JPA dan sampai saya dipanggil untuk temu duga ya. Sampai saya temu duga ya, pada ketika itu masa saya temu duga, sebab saya nak buat proposal saya adalah untuk buat Islamic Cognitive Behavior Therapy ya, kepada wanita yang kemurungan akibat konflik perkahwinan ya. Saya nak buat kajian tentang eksperimental kajian lah ya, nak hasilkan modul Islamic Cognitive Behavior Therapy untuk menangani wanita yang kemurungan akibat konflik perkahwinan. Jadi
Sampai kat situ sampai lepas saya interview tu semua, penemu duga tu cakap bagi tahu kat saya ya. Dia kata mungkin saya boleh cuba lagi. Saya dah tahu dah, maksudnya keputusan tu mungkin saya tak dapat lah ya, sebab dia kata mungkin boleh cuba lagi sebab tahun ni kita target bukan untuk counselling community ya, sebab saya nak buat counselling community ya. Jadi sepanjang balik pergi balik tu kan, saya memang dah ingat dah, okey saya tak kecewa walaupun saya dah berusaha ya untuk mohon dan pergi interview dan sebagainya. Saya tak kecewa sebab saya yakin Allah simpan rezeki itu untuk saya tahun depan. Entahlah datang daripada mana keyakinan itu, tapi dalam hati saya rasa macam itulah keyakinan yang menebal dalam hati saya ya. Alhamdulillah ya. Benarlah ya dalam hadis qudsi itu yang Rasulullah kata ya, Allah akan memberi mengikut sangkaan hamba dia ya. Tahun depan alhamdulillah betul saya dapat ya. Saya dapat tawaran, saya lulus HLP dan saya dapat tawaran untuk sambung buat PhD tahun depan tu ya. The next year sahaja ya. Maknanya kalau kita dah berusaha tetapi Allah tak bagi lagi, maknanya kita kena yakin bahawa Allah akan bagi ya, tetapi belum sampai masanya ya. Kita kena yakin bahawa Allah akan bagi apabila sampai masa yang ditetapkan ya, gitu. Okey. So dia kata namun demikian ya, banyak pula celoteh saya kan, tak sempat nak siap nak habis pula ya. Namun demikian, anda tidak mungkin berjaya meraih cita-cita sekiranya anda sentiasa membuat perancangan baru setiap hari. Ini adalah kerana perasaan putus asa, patah semangat, sering berpandangan negatif terhadap segala sesuatu, menyibukkan diri dengan mencari aib dan kesalahan orang lain, besar mulut hanya akan menghambat langkah, menciptakan kemurangan dan menempatkan jiwa di dalam sebuah penjara yang gelap ya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ita seorang kawan yang sentiasa tabah menghadapi segala. Allahu Akbar ya, lillah ya. Tabah tu bukan daripada saya ya. Allah ya, itu semua milik Allah ya. Saya hanya berjalan sahaja mengikut kehendak dia gitu ya. Okey, penerimaan seseorang terhadap sesuatu perkara tidaklah sama dengan penerimaannya terhadap pembimbingnya yang telah berjasa mengembangkan dan mengarahkan bakat alamiahnya, meluaskan cakrawala pemikirannya, menanamkan kebiasaan ramah dan murah hati dalam dirinya, mengajarkan kepadanya bahawa sebaik-baik tujuan hidup adalah berusaha menjadi sumber kebaikan bagi masyarakatnya sesuai dengan kemampuannya, mengarahkannya agar sentiasa menjadi matahari yang memancarkan cahaya kasih sayang dan kebaikan, dan yang telah membimbingnya agar memiliki hati yang penuh dengan rasa belas kasih, berperi kemanusiaan serta merasa senang berbuat baik kepada siapa saja yang berhubungan dengannya ya. Okey, ini tentang kesihatan mental ya. Dia kata penerimaan seseorang terhadap sesuatu perkara tidaklah sama dengan penerimaannya terhadap pembimbingnya ya. Okey, kesihatan mental ni adalah ya, kesejahteraan mental ya, bukan kesihatan mental ya. Kesejahteraan mental ni adalah bagaimana kita boleh menerima orang lain dan kita merasa kita diterima oleh orang lain. Itulah kesejahteraan mental. Maksudnya kita merasa diri kita diterima oleh orang lain dan kita pun mudah untuk menerima orang lain. Itulah kesejahteraan mental ya. Kalau kita rasa kita ni kita boleh check ya, kalau kita boleh check berdasarkan pertuturan kita seharian kita. Kalau kita asyik cakap dia tu kan kenapa dia tu macam ni, nampak itu kita mempunyai kesihatan mental yang kurang sejahtera lah ya, sebab kita rasa kita nak orang terima kita tapi kita susah nak terima orang. So
kita kalau kita nak sejahtera, jiwa kita, minda kita, ya, kita mudah menerima orang lain, dan kita merasa orang lain pun mudah terima kita, ya. Bila kita ada sangkaan-sangkaan yang baik, kita mudahlah untuk berurusan dengan orang. Kalau dalam hati kita macam dia ni macam tak suka je kat aku gini kan, jadi macam nanti susah lah kan. Jadi macam tu, ya. Jadi dia kata jadilah diri kita seperti matahari. Saya suka sangat dengan analogi ni, ya. Sentiasa kita jadi macam matahari, jangan kita jadi macam lilin kan. Matahari ni sangka baik, ya. Matahari ni adalah satu objek, satu makhluk yang Allah ciptakan untuk kita renungkan. Matahari ni sumber kekuatan kehidupan kita, ya. Sumber kekuatan kehidupan semua makhluk, ya. Tak ada matahari maka boleh mati semua, ya, kehidupan di dunia ni, ya. Pokok pun tak boleh hidup, ya, sebab tak boleh nak buat makanan, ya. Tak boleh menghasilkan klorofil dan sebagainya, ya. Dan kita pun tak boleh hidup tanpa matahari, ya. Jadilah seperti matahari, sebab matahari ni dia seperti menghidupkan hati kita, ya. Dia memancarkan, ya, cahayanya, memancarkan cahaya kehidupan kepada kita, ya. Dan yang uniknya matahari ini dia boleh keluarkan cahaya, ya. Dia bercahaya dan dia boleh mengeluarkan cahaya, dan dia panas, ya, tetapi dia boleh memanaskan kita, tetapi dia tidak membakar diri dia. Berbeza dengan lilin, ya. Lilin kalau kita tengok dia mengeluarkan cahaya, dan dia juga adalah, ya, rasa panas sebab dia ada api kan, tetapi dia mengeluarkan cahaya, dia mengeluarkan rasa panas, dia boleh membakar sesiapa, dan dia juga membakar diri dia sendiri. Kita jangan jadi macam lilin, ya. Kalau kita jadi macam lilin, dalam keadaan kalau dalam psikologi itu kita sebut orang yang pesimis, ya. Dia hanya boleh memberi saja, ya, boleh bagi kat orang, ya, tolong orang, tapi dalam masa yang sama dia sendiri terbeban, dia sendiri rasa macam balik kan, dia merungut, alah letih lah, penat lah, dia orang asyik macam ni, buat apa kan. Jadi kita jangan jadi macam tu, ya. Kita jadi matahari, kita passion, ya, dalam kita membantu orang, dalam kita menyebarkan kebaikan, tetapi diri kita sendiri pun terjaga. Kita tidak makan diri, kita tidak makan hati, kita tidak memusnahkan diri kita. Okey. Jadi ambil semangat matahari, ya. Kalau siapa yang buka pintu, buka tingkap, ya, cuba tengok matahari. Saya nampak, ya, daripada tingkap matahari sedang bersinar indah, ya, sedang memancarkan cahayanya, memberi kehidupan kepada kita, ya. Okey. Jadi dia kata jiwa yang sentiasa tersenyum akan melihat kesulitan yang dengan tenang sambil berusaha mengatasinya, ya. Jiwa yang sentiasa tersenyum, bukan saja bibir kita tersenyum, muka tersenyum, ya. Kalau bibir tersenyum, mata pun nampak tersenyum kan. Kalau sekarang kan kita pakai mask kan, face mask kan, senyuman itu boleh nampak di mata, ya. Kalau hati kita senyum kan, macam tu, jiwa kita senyum. Dia kata jiwa yang sentiasa tersenyum melihat kesulitan dengan tenang sambil berusaha mengatasinya. Jika mereka melihat sebuah persoalan, mereka tersenyum. Mereka turut tersenyum ketika sedang berusaha mengatasi persoalan dan tetap tersenyum ketika mampu mengatasinya. Sebaliknya, jiwa yang muram akan melihat kesulitan dengan kesedihan, ya. Jiwa yang muram melihat kesulitan dengan kesedihan. Setiap kali menemui kesulitan, ia akan meninggalkannya atau membesar-besarkannya. Semangatnya mulai lemah dan membuat dalih dengan kata-kata kalau, bila dan jika. Ya, perkataan ni tak boleh ada, ya. Maksudnya bukan tak boleh ada macam ni. Contohnya, ya, kita diterima musibah, ya. Kita diterima musibah, ya. Kita akan keluarkan perkataan ni memang macam ni. Kalaulah, ya, kalaulah dia tak pergi pun, dia tak aksiden. Kalaulah dia tak ni pun, kalaulah dia tak keluar daripada rumah hari tu, ya, dia tak kenalah, ya, dia tak kenalah kemalangan tu. Kalaulah aku tak ambil benda ni, ya, kalaulah, macam itulah, ya, perkataan tu. Saya ingat lagi masa lepas Allah jemput anak saya pulang, ya, pulang ke syurga, ada ramai, ya, sahabat-sahabat, kawan-kawan saya yang saya faham, ya, mereka prihatin, mereka
mereka sedang merasai ya perasaan saya yang hiba, yang pilu ya, yang sedih tu ya. Ada ramai yang call saya, ada yang call tapi ada yang ramai yang WhatsApp ya, tanya khabar. Ada juga yang kata macam ni, akak, kalaulah akak tak bawa anak akak pergi operate ya, apa jawapan soalan ayat tu apa selepas tu ya. Saya kata kalau Allah dah takdirkan ya, dia ajalnya Allah nak ambil dia pada hari itu ya, pada hari Jumaat ya, pada pukul 11.30 pagi itu ya, Allah akan tetap ambil juga ya, dalam keadaan bagaimanapun ya. Jadi kita tak boleh ada kalau ya. Kalau kita ada kalau tu seolah-olah kita telah menafikan ya keyakinan kita kepada Allah ya. Buang perasaan kalau itu ya. Saya tak nak wujudkan perasaan kalau macam tu, kalau macam ni ya. Jadi benda itu mengganggu ya. Kalau ini datang daripada syaitan sebenarnya. Benda itu mengganggu kita. Kita akan berfikir ya, berfikir yang bukan-bukan nanti. So buang kalau, bila dan jika. Okey. Kita boleh, bukan maknanya bukan tak boleh guna kalau ni. Contoh kalau kita kata kalau saya masukkan air ni, air masak ya. Jika saya masukkan air masak, keluar pun air masak, macam tu lah, tak apalah ya. Kalau dalam sesuatu peristiwa tu tak boleh lah ya, seolah-olah kita telah menafikan ataupun kita telah mempersoalkan takdir yang Allah telah tentukan pada kita. Okey, akhirnya Dr. Aid kata apa ni, akhir pun belum akhir lagi akhirnya ia akan menyalahkan waktu ya, padahal ya, waktu yang diumpatnya merupakan ciptaannya sendiri yang berasal dari emosi dan kebiasaan buruknya. Dia menginginkan kejayaan di dunia ini, tetapi anehnya dia tidak mahu membayar harganya. Maksudnya nak berjaya tapi tak nak bayar harga. Maksudnya apa? Harga kepada kejayaan itu adalah usaha ya, komitmen ya, dengan sepenuh hati ya, dan meletakkan satu effort yang tinggi lah ya dalam kita menginginkan satu kejayaan ya. Itu harga yang perlu kita bayar ya. Orang seperti ini ibarat seseorang yang hendak berjalan tetapi selalu dibayangi oleh seekor singa yang siap menerkam dirinya dari belakang ya. Nak buat tetapi takut ya, macam ada singa kat belakang. Akibatnya ia hanya menunggu langit menurunkan emasnya atau bumi mengeluarkan kandungan harta karunnya. Duduk tak buat apa-apa kan, mengharapkan emas turun daripada langit ya, harta karun keluar daripada bumi ya. Kesulitan dalam kehidupan ini merupakan perkara yang relatif, yang tidak mutlak ya, yakni segala sesuatu akan terasa sulit bagi jiwa yang kerdil ya. Bagi jiwa yang besar, tiada istilah kesulitan baginya. Jiwa yang besar akan semakin besar kerana mampu mengatasi kesulitan-kesulitan itu. Sementara jiwa yang kecil akan semakin sakit ya, kerana sering melarikan diri dari kesulitan itu. Sesungguhnya kesulitan itu ibarat anjing yang liar ya. Apabila ia melihat anda kemudian anda ketakutan dan lari ya, tentu ia akan menyalak dan mengejar anda ya. Bila kita ada kesulitan, kita takut, kita lari dan dia akan mengejar kita ya. Sebaliknya bila ia memandang anda tetapi anda berpura-pura tidak memperhatikannya dan menyorotkan pandangan mata anda kepadanya, tentu ia akan menyingkir dan merasa takut. Dia kata kalau anjing tu tengok kita ya, dia menyalak, kita takut, kita lari, dia kejar kita. Tetapi sebaliknya anjing tu dia tengok kita buat tak perhatikan dia. Kita buatkan pandangan kita tu menyorotkan pandangan mata kita, buat kelain lah mata kita tu kan, supaya dia pun rasa takut kan. Kalau boleh kita tenung balik mata anjing tu kan. Berani tak kita tenung balik mata anjing tu ya. Jadi mungkin anjing tu pun akan lari macam tu kan. Boleh jadi macam tu tak ya. Kalau kita yang dah buka langkah 1000 ya. Kesulitan itu ibarat anjing tu ya. Kita kena tengok macam tu nanti ya. Penyakit yang paling mematikan jiwa adalah perasaan rendah diri. Penyakit ini boleh menghilangkan kepercayaan diri dan keyakinan seseorang ya terhadap kemampuannya sendiri. Okey, banyak tema ya Dr. Aid nak cerita kat kita dalam bab tersenyum ni ya. Adanya adanya keputusasaan, adanya menyuburkan rasa cinta terhadap dalam hidup kita ni, kena ada suburkan rasa cinta ya. Kena ada semangat, optimis ya, kena ada ya
kita tak boleh putus asa, ya. Kita tak boleh rendah diri, ya. Kita jangan melihat kesulitan itu sebagai seekor anjing, ya. Banyak benda-benda yang terkandung dalam tersenyumlah ni, ya. Dan dia kata perasaan rendah diri ni adalah penyakit yang menghilangkan kepercayaan diri dan keyakinan seseorang terhadap kemampuan dia, ya. Dalam psikologi, dalam kaunseling kita sebut inferiority complex, ya. Orang yang rasa rendah diri, ya. Rendah diri ni kita kena tengok lah, ya. Kalau klien datang dalam keadaan rendah diri, saya kena tengok lah, ya. Adakah zaman childhood dia, zaman dia membesar, dia ada, ya, gangguan-gangguan ataupun lekatan-lekatan yang membuatkan dia rasa rendah diri, ya. Kita kena tengok kat situ. Kalau ada benda tu, kena keluarkan dulu benda tu, ya. Kadang-kadang rendah diri ni disebabkan masa kecil tu selalu kena marah, ya. Buat didikan yang dia terima masa kecil tu, contohnya buat apa pun kan kena blame, ya, kena marah. Jadi dia membesar dalam keadaan dia rasa macam sentiasa rasa bersalah, ya. Dia rasa tak yakin pada diri sendiri, ya. Akhirnya sampai dewasa dia rasa macam nak buat sesuatu takut kena marah, nak buat sesuatu takut dikritik, ya. Jadi dia tak yakin pada diri sendiri, ya. Dan dia kata oleh itu walaupun dia berani melakukan sesuatu pekerjaan, ya, ia tidak akan pernah yakin dengan kemampuan dan kejayaan dirinya. Ia juga melakukannya tanpa perhitungan yang matang dan akhirnya gagal. Kepercayaan diri adalah merupakan sebuah anugerah yang sangat besar, ya. Ia merupakan tiang kejayaan dalam kehidupan ini. Kepercayaan diri tidak sama dengan keangkuhan yang termasuk di dalam sikap yang tercela, ya. Kepercayaan diri ni dia kata tak sama, ya. Bukan kita bongkak, bukan kita sombong, ya. Dia tak sama dengan keangkuhan yang termasuk dalam sikap tercela tu. Kepercayaan diri ni lain, ya. Dia bukan dalam konteks sifat mazmumah tu, ya. Dan dia kata perbezaan di antara keduanya ialah keangkuhan merupakan perasaan percaya kepada kemampuan diri yang berdasarkan pada khayalan dan kesombongan belaka, ya. Sedangkan percaya diri pula adalah keyakinan akan kemampuan diri yang berdasarkan pada kemampuannya memikul tanggungjawab disertai dengan niat yang kuat dan usaha yang gigih untuk memperbaiki suatu perkara, ya. Keyakinan diri ni, kepercayaan kepada diri kita ni, ya, keyakinan kepada diri kita ni adalah satu sifat keyakinan kemampuan kita untuk melaksanakan satu tanggungjawab disertai dengan niat yang kuat dan usaha yang gigih untuk memperbaiki sesuatu perkara, ya. Bukanlah kita percaya pada diri ni kita angkuh, kita sombong, tak, ya. Dia berbeza, ya. Okey. Kalau dalam psikologi kan, biasanya saya akan gunakan kalau nak bagi slot motivasi, saya akan gunakan gambar, ya, gambar seekor kucing, ya, tengok cermin, tapi kucing tu dia nampak gambar yang dia tengok tu dia nampak singa. Biarlah, ya. Biarlah dia kucing sebenarnya, tetapi dia nampak diri dia tu macam singa, ya. Semangat dia tu, ya, semangat tu. Walaupun dia kecil, ya, tetapi semangat dia besar. Walaupun tubuh badannya, fizikalnya nampak macam tak mampu je kan, nampak macam orang Kedah kata lekeh je kan, laih je nampak kan, tetapi dia mampu menggoncangkan dunia, ya. Begitu, ya. Kita nak semangat macam tu lah, ya. Semangat juang, ya. Semangat macam orang panggil berjihad, ya. Semangat nak berperang, berjihad macam tu, ya. Semangat wajar, ya, macam itulah, ya. Ilya Abu Mazi, ya, berkata dalam puisinya, dia berkata, langit sedih dan terlihat murung, aku berkata tersenyumlah, ya. Biarkan kemurungan itu ada di langit, ya. Ini kita nak baca puisi je kan. Okey, saya mulakan balik, ya. Ini daripada Ilya Abu Mazi, ya, berkata dalam puisinya, panjang sikit. Boleh, ya, boleh tahan, ya. Masih boleh bertahan, ya. Dah pukul 9 saya rasa. Dah pukul 9, ya. InsyaAllah sikit je lagi, ya. Masih boleh bertahan. Okey. So dia kata puisi ni berbunyi begini. Dia berkata, langit sedih dan terlihat murung, aku berkata tersenyumlah, ya. Biarkan kemurungan itu ada di langit, ya. Dia berkata kesamaran telah merasuk, aku berkata tersenyumlah. Duka cita tidak akan pernah kembali sebab ia telah mati. Dia berkata langit di angkasa telah menyatu dengan cinta yang berkobar
dalam dadaku dan telah menjadi neraka Jahannam. Dia kianati janji setelah merenggut hatiku. Lantas bagaimana aku sanggup tersenyum? Aku berkata, tersenyumlah dan bersenanglah. Ya, yang ni mungkin orang putus cinta ya. Dia kata dia kianati janji, ataupun orang ni mungkin ya orang yang telah dikhianati ya, kasih sayang dia ke apa ya. Aku berkata, tersenyumlah dan bersenanglah. Kalau kau tetap bersama kesedihan, akan kau habiskan seluruh umurmu dalam kepedihan. Dia berkata, perniagaan mendekati kerugian seperti seorang musafir yang hampir mati kehausan, atau seperti singa yang haus darah. Dia meludah darah setiap kali menjulurkan lidah. Aku berkata, tersenyumlah. Kau bukanlah penyebab kesembuhannya, kecuali bila kau mahu tersenyum. Apakah ketika orang lain berbuat dosa dan tidur dengan perasaan takut, engkau merasa bahawa engkaulah pendosa itu? Dia berkata, musuh sedang berada di sekelilingku. Mereka berteriak menakutiku. Bukankah aku telah tertawan? Dan apakah musuhku tidak melihatku? Aku berkata, tersenyumlah. Ya. Cacian mereka tidak ditujukan untuk menuntutmu. Ya. Jika kau tidak lebih mulia dan agung daripada mereka, dia berkata, musim telah jelas tanda-tandanya, tergambar padaku di pakaian dan lukisan, sedang diriku mempunyai kewajipan terhadap kekasihku, namun tidak ada satu dirham pun di kedua telapak tanganku. Aku berkata, tersenyumlah, bukankah kau masih hidup? Kau bukanlah termasuk orang yang tidak mempunyai kekasih. Dia berkata, malam-malamku berlalu dalam kepahitan. Aku berkata, tersenyumlah. Baik Kak Jun. Baik Kak Jun. Ya, semoga dipermudah ya Kak Jun, mudahkan urusan Kak Jun insya-Allah. Ya. Dia berkata, malam-malamku berlalu dalam kepahitan. Aku berkata, tersenyumlah. Jika kau merasa pahit, semoga orang lain melihatmu sedang bersenandung. Lemparkan kedukaan jauh-jauh dan tetaplah bersenandung. Apakah dia akan melihatmu jika engkau bernyanyi dengan limpahan dirham, dan kau merasa rugi jika engkau bernyanyi dengan hati berseri-seri? Wahai sahabat, janganlah sampai kesedihan membuat mulutmu terdiam dan raut mukamu menampilkan kesedihan. Tersenyumlah ya. Sungguh bintang-bintang pun tersenyum dan kegelapan akan saling berbenturan. Oleh kerana itu, kita menyukai bintang-bintang. Dia berkata, keceriaan tidaklah akan membuat keadaan menjadi lebih baik. Ia datang ke dunia ini dan tetap akan pergi walau terpaksa. Aku berkata, tersenyumlah. Selagi hayat dikandung badan, selama engkau masih hidup, sebab sudah terlalu lama engkau tidak tersenyum. Ya, ada puisi kat sini ya. Saya tak boleh ulas kot puisi ni ya. Tak payahlah ya. Jadi kita nak teruskan ya, nak baca sikit je lagi ya. Sesungguhnya Dr. Aid kata kita sangat memerlukan kepada senyuman, wajah yang ceria, hati yang lapang, akhlak yang menawan, jiwa yang lembut dan keramahan ya. Seperti dalam hadis ya, hadis Rasulullah yang bermaksud sesungguhnya Allah telah mewahyukan kepadaku ya, kepada Rasulullah agar kalian bersikap tawaduk hingga tidak ada seorang pun yang berbuat zalim terhadap orang lain dan tidak ada seorang pun yang berlaku angkuh terhadap orang lain ya. Renungan dia kata Dr. Aid ya, nak mengakhirkan ya nukilannya di bawah tajuk tersenyumlah ni ya. Dia kata renungan ya. Jangan bersedih kerana anda telah melalui kesedihan itu kemarin dan ia sama sekali tidak memberi sebarang manfaat pun. Ketika anda gagal dalam ujian dan anda bersedih kerananya, apakah kemudiannya ia akan lulus ya kerana kesedihan itu? Kerana ketika bapa anda meninggal dunia dan anda bersedih, apakah kemudiannya ia akan hidup kembali ya? Ketika perniagaan anda mengalami kerugian dan kemudian anda bersedih, apakah kemudiannya kerugian itu akan berubah menjadi keuntungan ya? Okey.
Dia kata kalau sesuatu yang takdir yang Allah telah tentukan kepada kita, ya, ibu bapa kita meninggal, ya, kalau kita sedih itu adalah sunnatullah atau fitrah manusiawi, ya. Sunatullah, fitrah manusia, ya. Bila berlaku kematian, kehilangan, kerugian, kita bersedih, tetapi kesedihan itu perlulah ada, ya, ada simpang dia, ya. Tak boleh jalan terus, ya, sedih, ya. Cuba umpamakan kita ni di highway yang lurus, ya. Kita sedih tu di highway yang lurus, jalan terus dengan kesedihan, ya. Tak boleh, ya. Kita kena ada simpang dia, ada tempat kita berhenti, ada tempat kita merasa ya ini telah ditakdirkan kepadaku. Sedih itu boleh, tetapi ada tempohnya. Kita perlu kena mengawal sedih kita daripada kesedihan yang melampau, ya. Kita kena cari kaedah-kaedah bagaimana yang boleh merawat hati kita daripada kesedihan itu, ya. Teruskan berusaha untuk merawat hati supaya kita tidak larut dalam kesedihan itu, ya. Dia kata jangan bersedih kerana kesedihan anda terhadap sesuatu musibah akan menciptakan berbagai musibah yang lain, ya. Kita sedih dengan satu perkara, kita akan ditimpa musibah yang lain, ya, macam tu. Ketika anda bersedih kerana kemiskinan atau kesengsaraan yang anda alami, bukankah kesedihan itu hanya akan menambahkan kesusahan anda? Ketika anda bersedih kerana cercaan-cercaan musuh anda, pastilah kesedihan itu hanya akan menguntungkan dan menambahkan semangat mereka untuk menyerang anda. Atau ketika anda mencemaskan terjadi sesuatu yang tidak anda sukai, ia akan mudah terjadi pada anda. Jadi kalau ada orang cemuh kita, kalau ada orang hina kita, kita kena jangan cepat-cepat kita rasa sedih, ya. Kita anggap hari itu Dr. Aik pesan kat kita, ya, anggapkan kritikan tajam sebagai penghormatan, ya. Maksudnya kita kalau ada orang cemuh kita, ada orang hina kita, ada orang cerca kita, ada orang kata sesuatu yang tak baik tentang kita, kita jangan ambil benda tu sebagai satu kesedihan, ya. Dalam kaunseling kita sedih bukan disebabkan orang kata kat kita tu, sebab kita percaya kepada apa yang orang kata kat kita. Yang itu yang membuatkan irrational belief, ya, pemikiran yang tidak rasional, ya. Jangan bersedih kerana kesedihan anda itu akan membuatkan rumah yang luas, isteri yang cantik, harta yang melimpah, kedudukan yang tinggi dan anak-anak yang cerdas, semuanya tidak akan terasa manfaatnya sedikit pun, ya. Kalau kita sedih, apa yang kita nikmati dalam kehidupan ini tidak ada memberi satu manfaat pun dalam kehidupan kita. Dan dia kata jangan bersedih kerana kesedihan hanya akan membuatkan air yang segar terasa pahit dan sekuntum bunga mawar yang indah terasa layu, kebun yang menghijau kelihatan seperti gurun pasir yang gersang, dan kehidupan dunia terasa bagai di penjara, ya. Dan jangan bersedih kerana anda masih memiliki dua mata, dua telinga, dua bibir, dua tangan dan dua kaki, lidah dan hati, kedamaian, keamanan dan kesihatan tubuh badan. Maksudnya Dr. Aik nak minta kita jangan sedih sebab kita banyak lagi perkara yang kita harus syukuri dalam hidup kita ni. Banyak lagi yang Allah kurniakan kepada kita yang kita patut syukuri, ya, yang patut kita menghargai, ya, apa yang kita miliki sekarang. Jangan tangisi perkara-perkara yang telah hilang, tetapi hargailah perkara ataupun sesuatu yang Allah masih kurniakan kepada kita, ya. Jangan bersedih kerana anda masih memiliki agama yang anda yakini, ya. Dan Dr. Aik letak kat sini, ya, dari surah Ar-Rahman, ya, ayat 13, ya, fabi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban, ya. Maka nikmat Rabb mana maka nikmat Rabb kamu yang manakah yang kamu dustakan, ya. Jangan bersedih kerana anda masih memiliki agama yang anda yakini kebenarannya, mempunyai rumah sebagai tempat tinggal, roti untuk dimakan, air untuk diminum, pakaian untuk dipakai, dan isteri yang anda cintai. Mengapa harus anda bersedih? Ditanya ada persoalan kat situ. Mengapa harus anda bersedih? Ya, jadi saya rasa dah panjang lebar hari ini, mungkin ada yang bosan, ya, dah sangat panjang, ya, kita baca, ya. InsyaAllah mudah-mudahan perkongsian ini memberi manfaat kepada hati saya dan hati kita semua, ya. Mudah-mudahan kita Allah hindarkan kita dari merasa kesedihan yang melampau. Sedih-sedih sikit tak apa, agar kita boleh rasa bahawa kita ini sedang dipandang oleh Allah, agar
kita dapat balik kepada Allah, kita dapat menyebut nama Allah ya. Kalau Allah bagi kita banyak nikmat sangat pun kita akan lupa, kita akan lalai kan. Jadi biarlah sedih-sedih sikit tak apa ya. Janji kita masih sedar ya, masih tahu yang kita ini perlu memperbaiki diri kita dari semasa ke semasa ya. Mudah-mudahan perkongsian ini memberi manfaat kepada kita ya, insya-Allah. Insya-Allah tajuk esoknya adalah tajuk terakhir lah ya. Tajuk terakhir ya adalah tajuk terakhir yang akan kita baca ya untuk program resensi buku La Tahzan. Ini adalah tajuk ke-33 iaitu kesengsaraan itu penuh hikmah ya, insya-Allah ya. Ada 2 muka surat sahaja ya, 3 muka surat ya. 3 muka surat. Mudah-mudahan insya-Allah esok kita akan bersama ya, dalam seperti biasa pukul 8 pagi ya. Jadi kita tangguhkan dulu pertemuan kita pagi ni dengan tasbih kafarah dan surah wal asr. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusr illa allazina amanu. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah semoga kita jumpa lagi besok ya. Salam sayang untuk semua.